Jangan keliru dan jangan tidak percaya. Individu yang bakal Kak Punti TV senaraikan ini dilahirkan sebagai lelaki dan menjalani pelbagai transformasi demi menjadi peserta ratu cantik dalam kalangan maknya. Selamat datang ke channel Kak Punti TV. Hari ini kita akan mengira carta 500 maknya paling cantik yang mewakili Malaysia di peringkat antarabangsa. Sebelum anda terus menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk lebih banyak lagi video yang menarik. Kaum maknya menjadi isu hangat dan perdebatan warga netizen di Malaysia. Ianya menjadi suatu larangan dan kaum maknya kebiasaannya dipandang serong kerana perbuatan ini dilaknat oleh agama Islam khasnya. Berbeza dengan masyarakat di luar, ada yang tidak menerima golongan ini dan ada pula yang menyokong serta menghargai kaum ini. Sebagai penghargaan kepada kaum maknya, pelbagai pertandingan ratu cantik dianjurkan di seluruh dunia dan mendapat liputan meluas dari pihak media. Di Malaysia sendiri sebenarnya banyak pertandingan ratu maknya yang telah dianjurkan, cuma ianya dilangsungkan secara tertutup. Di tangga yang kelima, Nur Hendra Ikram. Nur Hendra Ikram merupakan peserta yang mewakili Malaysia dalam Miss International Queen pada tahun 2015. Ramai yang menjangkakan Hendra akan termasuk dalam top 5 pada tahun tersebut kerana karisma dan persona tersendiri yang dimiliki olehnya. Malangnya dia gagal mendapat sebarang tempat dan dia berumur 25 tahun ketika menyertai pertandingan itu. Nur Hendra Ikram masih aktif sebagai model dan showgirl sehingga kini. Di tangga yang keempat, Leticia Felicia Ravina. Leticia Felicia Ravina merupakan seorang chef, model dan juga showgirl. Dia mewakili Malaysia dalam Miss International Queen pada tahun 2006. Leticia memenangi Best Evening Dress dan meletakkan diri dalam top 10 pada tahun itu. Pada tahun 2017, Leticia menyertai Miss Transsexual Australia tahun 2017 dan sekaligus merangkul gelaran juara. Kini Leticia sibuk menjalankan perniagaan kek dan pastry di Instagram. Leticia juga aktif memberi bimbingan dan tunjuk ajar kepada wakil Malaysia dalam pertandingan ratu maknya di dalam negara atau di peringkat antarabangsa. Wani Mokhtar. Wani Mokhtar merupakan wakil dari Malaysia dalam pertandingan Miss International Queen pada tahun 2020 dan berusia 26 tahun. Wani berkelulusan kolej dan mempunyai perniagaan sendiri. Dalam pertandingan Miss International Queen pada tahun 2020, Wani berjaya meletakkan diri dalam top 12 dan juga Best National Costume. Kostum yang digayakan oleh Wani secara langsung memenangi National Best Costume dinamakan Mayang Aheha. Kostum tersebut mewakili budaya kaum Bajau di Sabah. Wani berbesar hati kerana diberi peluang untuk memperkenalkan budaya kaumnya sendiri di mata dunia.
tangga kedua, Nur Sajat Faris. Nur Sajat mewakili Malaysia dalam Miss International Queen 2013. Nur Sajat merupakan ahli perniagaan, model dan juga showgirl. Nur Sajat menggunakan nama Nur Sajat Faris kerana pada ketika itu teman lelaki Sajat bernama Faris. Dalam pertandingan Miss International Queen tahun 2013, Nur Sajat berjaya meletakkan diri dalam top 10 dan juga memenangi Best Talent. Persembahan yang dimenangi oleh Nur Sajat ialah berbentuk tarian tradisional diiringi lagu popular daripada filem Puteri Gunung Ledang iaitu Asmara Dana. Tangga pertama dalam carta Ratu Maknya paling cantik di Malaysia ialah Lara Jacinta. Lara Jacinta merupakan wakil Malaysia dalam Miss International Queen pada tahun 2019 dan berusia 24 tahun ketika itu. Lara Jacinta merupakan seorang model, showgirl, Instafamous dan juga mempunyai perniagaan sendiri. Ramai netizen yang tidak percaya bahawa Lara ialah seorang transgender kerana kecantikannya dapat menandingi wanita sebenar. Selain itu, raut wajahnya juga dikatakan persis Shah Ali Yahya. Dalam pertandingan Miss International Queen pada tahun 2019, Lara berjaya meletakkan diri dalam top 6 dan juga top 5 Best Evening Gown. Ianya merupakan pencapaian tertinggi yang dicapai oleh wakil dari Malaysia sejak kali pertama Malaysia menyertainya, iaitu pada tahun 2004. National costume yang digayakan oleh Lara Jacinta pada tahun 2019 bertemakan bunga raya, iaitu bunga kebangsaan Malaysia.
your question. How can Miss International Queen contribute the quality of human lives in this world? Bagaimana kah Miss International Queen boleh memperbaiki kualiti hidup di dunia ini? Terima kasih kepada soalan dan terima kasih kepada juri. Bagi saya, bagaimana Miss International Queen membantu kualiti kualiti kehidupan satu dunia. Kualiti kehidupan satu dunia. Kita sebagai transgender and transwoman in Malaysia memerlukan bantuan dan the transgender community in Malaysia really needs a lot of help. Dan kita memerlukan respect, saling menghormati, loving each other and support each other for future and our career as a transgender community in Malaysia. Okay, so she speaks three languages yes, now. Okay, very well done. Thank you. Thank you. Apakah pendapat anda tentang carta Ratu Maknyah yang Kak Pun TTV senaraikan? Anda boleh tinggalkan komen di bawah dan jangan lupa untuk subscribe Kak Pun TTV untuk lebih banyak lagi video yang menarik.